Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azri Zakwat selaku Ketua Kumpulan Altros. Jadi hari ini saya bersama ahli kumpulan ingin memberi penerangan berkaitan kes scam yang sering berlaku pada akhir ini. Kejadian ini semakin menjadi-jadi menjadi semasa berlakunya pandemik COVID-19. Seperti mana yang kita tahu, jenayah scam ini merupakan jenayah yang paling sukar ditangani kerana semakin ramai yang terjebak dengan jenayah ini akibat mengalami masalah dari segi kewangan semenjak berlakunya pandemik COVID-19. Oleh itu, kami akan menerangkan berkaitan latar belakang, cara, akibat dan langkah mengatasi jenayah scam ini. Tanpa melengahkan masa lagi, saya meneruskan lagi dengan perbincangan ini kepada ahli kumpulan yang seterusnya. Latar belakang. Skema merupakan penipuan yang berlaku secara atas talian dan sering menjadi berita hangat pada zaman kini. Penipuan ini berlaku akibat sikap pelaku yang ingin mendapatkan banyak wang dalam masa yang singkat. Hal ini merupakan satu jenayah yang sering berlaku pada zaman kini. Oleh itu, jenayah ini akan berlaku secara besar-besaran apabila berlakunya krisis ekonomi seperti mana bencana yang sedang melanda satu dunia, iaitu penularan virus COVID-19. Oleh itu, jenayah skema akan bertindak dengan pintas. Caranya ialah untuk melakukan penipuan. Ini berlaku ketika lockdown, ramai penduduk di Malaysia yang mengalami masalah dari segi kewangan. Oleh itu, para skamer akan memulakan langkah dengan melakukan dua cara, iaitu penipuan phishing email dan penipuan skim cepat kaya. Skamer yang menggunakan penipuan phishing email akan menghantar email kepada anda dan cuba menipu anda untuk memberikan butiran log masuk anda seperti akaun bank, rangkaian sosial, akaun kerja, seorang kerap atau lain-lain butiran peribadi yang bernilai kepada mereka. Tambahan lagi, mereka akan memberikan pautan ataupun link di mana apabila anda mengakses laman web tersebut, ia akan terlihat seperti laman web yang benar dan meyakinkan. Oleh itu, untuk memastikan penipuan email ini berjaya, skamer ini akan menggesa anda untuk mengambil tindakan segera dengan menyatakan cita-cita yang menakutkan. Bagi cara kedua pula, skamer atau penarik cepat kaya akan memandangkan pelabur dengan janji dan syarat bahawa wang deposit tersebut akan dipulangkan kembali dengan faedah atau keuntungan yang dijanjikan bagi wang yang didepositkan selalunya lebih tinggi daripada apa yang ditawarkan oleh institusi-institusi kewangan yang berlesen. Jenayah skamer telah mengakibatkan banyak masalah. Hal ini kerana sifat mengambil mudah oleh segelintir masyarakat mengakibatkan jenayah skamer semakin berleluasa dan sukar dibanteras. Tambahan pula, ramai pelaku skamer yang makin berani untuk menindas masyarakat sekarang. Selain itu, hal ini juga mengakibatkan ramai ibu bapa yang berasa risau untuk membiarkan anak mereka menerokai internet tanpa kawalan. Langkah mengatasi. Terdapat beberapa cara atau langkah bagi mengatasi jenayah cyber. Yang pertama ialah hindari daripada sebarang pelaburan yang menjamin keuntungan tetap atau tinggi bagi satu pelaburan kecil, dan berhati-hatilah terhadap syarikat yang menjanjikan keuntungan besar ataupun menunjukkan prestasi cemerlang pada satu tempoh masa yang pendek. Selain itu, jangan sekali-kali bersetuju menyertai apa-apa peluang dalam keadaan mendesak. Tambahan lagi, pastikan anda memperolehi rekod prestasi syarikat tersebut. Hal ini dapat memastikan syarikat itu benar-benar boleh dipercayai. Seterusnya, jangan memberikan sebarang maklumat kewangan ataupun peribadi sebelum anda memastikan kesahihan syarikat itu. Dan akhir sekali, jangan takut bertanya soalan. Minta penjelasan mengenai apa-apa perkara yang anda tidak faham dan jangan menerima bulat-bulat semua maklumat yang diberi. Oleh itu, kesimpulan yang boleh dirumuskan berkaitan dengan kes ini ialah
Sejajar dengan peningkatan teknologi, manusia seharusnya berwaspada terhadap penggunaan teknologi agar kejadian seperti scam ini tidak akan berlaku lagi. Tambahan pula, masyarakat tidak seharusnya mengambil jalan yang mudah untuk mendapatkan sesuatu keinginan. Hal ini akan membuatkan mereka merasa lebih terbeban akibat sikap ini. Oleh itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.